Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Karim ya Wadud, sesungguhnya kami berhimpun pada malam ini bagi menyatakan kesyukuran di atas kurnia-Mu yang tidak ternilai. Jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang sentiasa bersyukur dengan kurniaan nikmat-Mu yang melimpah ruah kepada kami. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, Engkau berkatilah dan rahmatilah perjalanan program Bengkel Environmental Impact Assessment EIA Writing Workshop for Student yang diadakan pada malam ini. Sesungguhnya Engkau Maha mengetahui bahawa kami di sini ingin menimba ilmu-Mu yang sangat luas bagi mengembangkan ilmu pengetahuan kami sebagai hamba yang Engkau redai. Ya Zal Jalali wal Ikram, kami memohon perlindungan daripada-Mu, daripada segala perkara yang boleh mencacat celakan program kami ini dan daripada segala perkara yang boleh melalaikan kami dari berbuat taat kepada-Mu. Kepada-Mu jualah kami berserah segala urusan kami. Allahumma ya hayyun ya qayyum, Engkau berkatilah semua warga Fakulti Sains Pentadbiran dan Pengajian Polisi dan semua peserta yang hadir di dalam majlis ilmu ini. Engkau rahmatilah kami dan jauhkanlah kami daripada sebarang bala bencana, malapetaka dan kemaksiatan. Kerana sesungguhnya Kaulah Tuhan yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Terima kasih diucapkan kepada saudara Muhammad Hakiman atas pimpinan doa itu sebentar tadi. Semoga majlis kita pada malam ini akan mendapat limpahan rahmat dan keberkatan daripada Yang Maha Esa. Baiklah, untuk makluman hadirin, Program Environmental Impact Assessment EIA Writing for Student yang dilaksanakan pada malam ini adalah untuk memberikan pendedahan dan pengetahuan kepada pelajar AM226, AM110 dan warga FSPPP secara keseluruhannya berkaitan konsep asas penulisan EIA. Semua sedia maklum bahawa penulisan EIA adalah amat penting bagi memastikan kelestarian alam sekitar kita dapat dikekalkan seiring dengan agenda pembangunan. Sebelum kita memulakan ceramah, majlis dengan ini menjemput yang berbahagia Datin Dr. Nur Syamaliah Ngah, Koordinator Program Ijazah Sarjana Muda Pentadbiran Alam Sekitar AM226 untuk memberikan ucapan alu-aluan. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Terima kasih Saudari Rina selaku pengerusi majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum semua. Dr. Azlan dah ada ke? Oh, okey. Yang dialu-alukan Profesor Madya Dr. Azlan bin Abbas, pensyarah Fakulti Sains Sosial dan Kemanusiaan dari Universiti Kebangsaan Malaysia selaku penceramah kita pada malam ini. Seterusnya yang berusaha penasihat program Environmental Impact Assessment Writing for Student 2023, Dr. Syawal bin Zahid Hamid atau Hussein. Adakah Dr. Syawalnya? Dr. Syawal ada? Tak ada. Dan seterusnya para pensyarah FSPPP dan juga para hadirin iaitu pelajar AM226, AM110, AM mana-mana AM yang ada lah, pelajar Fakulti Sains Pentadbiran dan Pengajian Polisi. Alhamdulillah, syukur semua kita berjaya berkumpul pada malam ni.
atas izinnya kita dapat berkumpul untuk mendengar sesi perkongsian daripada pakar bidang BIA iaitu Profesor Madya Dr. Azlan bin Abbas. Jadinya it's a very good program tonight, especially to those who are taking ADS 512 project management. This topic is very relevant to those who are taking project management because of EIA, for your information, is one of the requirement in order for you to organize any project. Kalau tak lulus EIA, then project tidak akan diluluskan lah. And if you see from the cases, from the case studies that you've been looking and searching recently, one of the factor that leads to the SIG project in Malaysia is, it's not in Malaysia, even around the world, is one of the factors is because of the EIA, failure in EIA lah. So, topik pada malam ni sangat relevant lah untuk pelajar-pelajar project management. Jadi please, my students, please take this opportunity to grab as many knowledge as possible for you to understand better about the project management. And also, grab this opportunity as well to ask as many questions as possible to the panel. Kita tanya panel sebanyak mungkin so that you can understand better and then you will know hands-on knowledge from the panel, from the pakar lah, from the expert. So it's a very, very good program tonight actually. Sangat relevant untuk pelajar-pelajar EM226. Selaku pelajar Environmental Administration, you cannot say no and you must know about the EIA. Kalau dah jadi pelajar EWA, tapi bila tanya pasal EIA, as if you know nothing about it and something wrong somewhere. You mesti kena tahu pasal EIA. So, malam ni kita akan belajar, kita akan kalau untuk student project management, this is really relevant. Those yang belum lagi will be taking project management subject, it's kind of exposure to you to know what is EIA is all about. And I believe pakar kita pada malam ini akan berkongsi banyaklah ilmu tentang EIA. So guys, really hope all of you to focus to what the panel going to share the knowledge with all of you. Okay, jadi saya pada malam ni saya takkan bagi lecture. Okay, saya just nak bagi introduction to welcome our speaker for tonight. Welcome to, even though tak secara fizikal, secara maya, welcome to UiTM to give your speech, to deliver your speech. And then tahniah semua kepada team BEWA for organizing such a very good program. And then dah jadi, since you are the committee and you are also taking the project management, so you are the one who should know better, get more information as compared to other students. Okay, so hopefully hopefully the program tonight will be running smoothly. And then have fun as well, even though you are learning something which is maybe quite heavy for you to know about the technical concept of the EIA, still you need to have fun in getting the knowledge. Okay, so I think that's all for tonight. And good luck for everybody. And then terima kasih kepada Dr. Azlan for willingly to share your knowledge to all of us here. And then hopefully program-program macam ni kita boleh teruskan lagi pada semester akan datang. Okay, and that's all. Thank you very much and Assalamualaikum. Terima kasih yang berbahagia Datin Dr. Nushamal Yahnga di atas ucapan alu-aluan sebentar tadi. Sidang hadirin sekalian, kita amat bertuah pada malam ini kerana dapat menjemput seorang penceramah yang hebat dari Universiti Kebangsaan Malaysia untuk memberikan perkongsian berharga berkaitan konsep penulisan EIA. Sebelum kita memulakan ceramah, izinkan saya membacakan sedikit latar belakang beliau. Prof. Madya Dr. Azlan bin Abbas merupakan ahli akademik yang berkhidmat di Center for Research and Development
Social and Environment, Faculty of Social Science and Humanities, Universiti Kebangsaan Malaysia. Berasal dari Kota Kinabalu, beliau telah bergraduat di peringkat PhD dari UKM dalam bidang Environmental Management. Bidang kepakaran beliau adalah Ecological Indicator Lesion, Lesionology, Ecology, Air Pollution and Urban Ecology. Beliau bergerak aktif dalam British Ecological Society semenjak 2020, British Lesion Society semenjak 2021 dan Malaysian National Society semenjak 2021. Beliau pernah mendapatkan anugerah Outstanding UKM Service Award 2019 dan Education Teaching and Learning Innovation Award 2018. Beliau juga bergerak aktif dalam bidang penulisan dan kajian melalui pelbagai geran. Akhir sekali, beliau telah pun berkahwin dan dikurniakan dengan 3 orang cahaya mata. Maka tanpa melengahkan masa lagi, majlis dengan ini menjemput Yang Berusaha Prof. Marjah Dr. Azlan bin Abbas, pensyarah program pengurusan persekitaran, Pusat Kajian Pembangunan Sosial dan Persekitaran, Fakulti Sains Sosial dan Kemanusiaan Universiti Kebangsaan Malaysia untuk memberikan ceramah beliau. Dengan segala hormatnya, majlis mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat malam semua. Terima kasih saudari pengerusi majlis. Boleh dengar suara saya ke? Saya takut nanti saya cakap-cakap macam shock sendiri pula. Boleh dengar eh? Right. Sorry, saya minta maaf. Saya tak boleh pakai background. Dia ada technical issue. Saya kena guna browser. Saya tak guna apps. So saya minta maaf banyak-banyak. And saya pun terkejut juga macam ni MC boleh dapat saya punya background sedetail itu. So like you buat study, so it's good. Yang saya yang berusaha, yang berbahagia, Datin Dr. Syamalia and Dr. Syawal macam tak ada je. Culas Dr. Syawal ni. Dia jemput dia tak ada. Adik-adik pelajar yang berada 165 orang lebih kurang yang berada dalam secara atas talian pada malam ini. So, hai, saya Azlan. Saya daripada UKM. Seperti yang saudari Tengku kenalkan tu, itulah saya. Berasal Kota Kinabalu. Dan saya tak adalah sepakar yang macam Datin perkenalkan tu, rasa kerdil pula bila dia cakap macam tu. Saya just few project saja saya pernah terlibat untuk EIA tu pun tak adalah sebagai orang kata as the spearheading tu, spearheading person, just like macam picisan saja Datin. Jadi apa yang saya ada itu saya boleh kongsikan sedikit. Mungkin tidaklah sesempurna sebab saya hanya manusia biasa, tidak lari daripada melakukan kesilapan dan juga ada cacat celanya. Tapi saya cuba memberikan terbaik dari hari ke hari, insyaAllah. So, saya boleh share screen ke, saudari Tengku? Boleh. Minta Hazim okay. Stop share screen. Terima kasih, Hazim. Okay. Dan saya akan share screen saya. Dan saya ingin bertanya, dah boleh nampak ke? Boleh, Doktor. Alright. So, saya mulakan. So, saya bila saya dah on stage show ni, saya dah tak nampak tau. Jadi, kalau ada apa-apa yang tak faham ke dan seumpamanya, boleh terus bertanya kepada saya ataupun kita tunggu di hujung hujung acara lah nanti eh. So, bismillahirrahmanirrahim sekali lagi. So, hari ni saya ingin berkongsi sebenarnya sebab kita go for sedikit introductions lah. Bila Dr. Syawal minta saya untuk memberikan topik ini, memberikan perkongsian terhadap topik ini, jadi saya melihat kepada audience. So audience saya adalah daripada kalangan pelajar. Pelajar maksudnya you all boleh dikatakan kurang pengalaman dalam EIA ataupun mungkin langsung tiada pengalaman dalam melakukan EIA. Jadi sebelum kita EIA tu kan, sebelum datangnya EIA tu, so saya ingin memperkenalkan macam mana EIA itu dibentuk, yeah. Kenapa perlunya EIA dan apa saringan keperluan dan pengskopan kajian EIA itu. Sebab tak semua projek ataupun tak semua hal itu perlu kepada EIA. Tak semua rancangan perlu kepada EIA. Ada yang tak perlu, ada yang perlu kepada perkara lain, bukan EIA. Jadi projek yang macam mana yang perlu kepada EIA, persoalan dia.
hal hebat yang macam mana perlu kepada EIA, kan? Jadi itu mungkin satu tanda tanya, dan itu yang membawa kepada kenapa saya memilih topik ini untuk kita bincangkan dan untuk dikongsikan pada malam ini. Okey, insyaAllah saya cuba untuk topik ini dijalankan secara santai, tidak heavy. Cuma kalau ada perkara-perkara ataupun terma-terma yang kurang difahami, di hujung nanti boleh ditanyakan pada saya. Okey. Alright, so ini ada sedikitlah objektif apa yang kita akan capai pada malam ini. So saya ingin memberi sedikit apa orang kata typical lecturer punya style lah, kan. Kita ada dia punya hasil pembelajaran kursus, kan. So this is the objective I want to achieve lah with you all tonight. So mengenal pasti fungsi, I want you to know at least the screen and scoping dalam EIA, and then kaedah dan juga bagaimana screening dan scoping itu dijalankan. Kemudian kita melihat pada isu-isu yang berlaku pada peringkat screening dan scoping. Dan juga di hujung sekali, I will share a little bit of a brief laporan EIA itu bagaimana rupanya. So untuk menulis laporan tu, dia I cannot like simply just give you just one hands on punya untuk satu malam. Dia tak akan berjaya. Even saya sendiri, I need like the whole week untuk belajar. Okay, jadi tapi I akan sharekan the technicals punya technicals punya format and apa yang berada dalam EIA report itu. Okay, so this is the isi pembentangan, proses saringan keperluan EIA, and then kita ada pengskopan, scoping of the EIA research, and then the TOR ni yang dikatakan sebagai EIA punya report tadi, and then penilaian terma rujukan, dan ada sedikit rumusan di hujung nanti. Now, so before we go deeper into the topic tonight, so kita tengok dulu secara pintas lalu apa yang dimasukkan dengan screening dalam proses EIA ni. Okay, so screening ni adalah bila you dapat satu projek, contohlah, okay, you ada consultant company, okay, and you dapat projek. Okay, you are developer company, developer yang ada dapat projek daripada kerajaan, okay, daripada KPKT for example. And you perlu menentukan sama ada projek yang dapat itu perlu dilakukan EIA ataupun tidak. Okay, so proses yang berlaku itu dipanggil sebagai screening. Okay, proses penyaringan atau penilaian satu cadangan projek sama ada ia tertakluk pada EIA ataupun tidak. Okay, so itu screening. So once you dapat jawapan yang okay, this project perlu ada EIA report, okay, perlu lakukan kajian EIA, dan kita akan proceed kepada scoping. Scoping pula adalah satu proses yang mana ia menetapkan scope dan juga had kajian ataupun boundaries ataupun limitations ataupun aspek-aspek dan elemen-elemen yang perlu ada dalam EIA report itu. Okay, so sometimes you tak perlu the social punya element, but you need the physicals. Sometimes you need the air elements, tapi you tak perlu the soil elements. Okay, so dia ada banyak elemen dalam EIA. Dia bukan sahaja meliputi physicals, tapi dia juga melibatkan the social economy. So which one? Okay, which one yang perlu ada dan itu yang berlaku dan juga perlu dilakukan semasa proses scoping itu. Okay, and akhirnya datanglah terma dan rujukan yang mana hasil daripada proses screening dan juga scoping itu diterjemahkan dalam bentuk report. Okay, so report tu datang selepas you buat scoping, you buat kajian, and then dia ada terma dan rujukan. Right? So itu sepintas lalu untuk screening dan juga scoping. Now, siapa yang menjalankan screening dan scoping ini? So ada tiga entiti ataupun tiga golongan yang terlibat. Yang first adalah consultants. Okay, of course. And then agency iaitu JAS, dan kemudian adalah pemaju projek. Okay, jom kita lihat apa peranan dan juga prospek masing-masing. So untuk yang pertama, perunding EIA, dia melakukan kedua-duanya, screening dan scoping. Tapi peranan dia sedikit berbeza dengan pada yang lain, yang mana untuk consultants ataupun perunding, dia menilai keperluan projek yang tertakluk kepada EIA ini dan menyediakan skop kajian yang mencukupi. Okay, so dia bila dah once dia hired by the developer untuk melakukan screening dan juga scoping, so dia akan menyediakan skop kajian. Okay, dia akan menyediakan skop kajian yang mencukupi memenuhi EIA report. Okay, so untuk JAS pula ataupun agensi yang berkaitan kerajaan,
dia mengesahkan cadangan projek yang tertakluk yang dengan EIA dan menilai skop kajian yang dikemukakan oleh perunding. So perunding dia tidak bergerak bebas. Dia sentiasa perlu refer dan dapat endorsement daripada JAS. Dia tak boleh suka-suka buat ini tak perlu, ini tak perlu, ini perlu, tak. Dia tak bergerak seperti itu. Seperti juga macam pelajar, you all buat assignment dengan hanya bergantung kepada satu title, tak. Dia ada rubriknya. Dia ada pemarkahannya. Dia awak tidak bergerak sebebas yang seperti awak sangkakan. Okay? Dia ada hadnya, ada limitasinya, ada perkara-perkara dan elemen-elemen yang perlu ada dalam assignment anda. So seperti juga itu, EIA report juga sedemikian rupa. Perunding tidak bergerak sebebas yang kita rasakan. Ada of course, dia tak akanlah seperfect ataupun sesempurna yang diharapkan, tetapi sekurang-kurangnya pemantauan terhadap kualiti laporan itu berlaku dengan baik. Okay? Berlaku dengan baik di bawah pemantauan agensi yang berkelayakan, iaitu dalam hal ini adalah Jabatan Alam Sekitar. Dan pemaju projek pula, dia berfungsi sebagai penilai keperluan projek yang tertalu EIA dan memastikan kesesuaian lokasi. Okay. So lokasi kepada projek itu akan berlaku, yang mana lokasi ini biasanya dia akan bergantung kepada dua aspek yang pertama yang penting, iaitu rancangan fizikal negara dan juga rancangan tempatan daerah, RTD juga RFN. Okay. So dua aspek ini merupakan dua terma yang sentiasa dirujuk oleh pemaju projek untuk memastikan lokasi projek yang dipilih itu bersesuaian dan bertepatan dan boleh dilakukan projek yang diingini. Okay? So ini merupakan tiga agensi ataupun tiga entiti yang mempunyai peranan penting di dalam screening, scoping dan juga the tour of EIA. Now, so ini adalah tiga proses utama yang berlaku dalam screening. Okay? Dia perlu ada satu mekanisme. Seperti juga kalau kita orang kata melakukan ujian di makmal, kan? Kita ada prosedur makmal. Kita buat kajian lapangan, kita ada prosedur kajian lapangan. So sama juga dengan kaedah saringan EIA ini. Dia juga mempunyai mekanisme tertentu dan dia bukan saja-saja suka-suka, you all without train or without knowledge, you boleh lakukan saringan. Tidak. Dia perlu ada satu tahap pemahaman yang komprehensif, mempunyai latihan yang berkala untuk memastikan you all fit and qualified untuk melakukan screening dan juga seterusnya scoping. Okay, so tiga proses itu merupakan adalah first, you all kena faham aktiviti yang terlibat dalam cadangan projek ini. You kena faham daripada A sampai Z apa sebenarnya projek ini nak. Contoh kalau perumahan, ya, kita panggil projek perumahan apartment kondo contoh, ya. Jadi kena faham apartment kondo tu dilakukan dekat mana, tingginya macam mana, siapa yang terlibat, bagaimana, teknik apa, berapa besar, berapa ringgit yang terlibat dan seumpamanya. You kena faham segala aktiviti yang terlibat dalam cadangan projek ini. Dan yang kedua, secara umum impak projek yang dicadangkan. You kena faham, you kena tengok secara menyeluruh, secara holistik impak yang bakal diberikan oleh projek itu. Adakah dia berkadar langsung dengan impak terhadap alam sekitar ataupun ia tidak memberikan langsung impak kepada alam sekitar dan ia hanya memberi kepada impak ekonomi. Okey, maksudnya bayangkan pembangunan ini kita sering ertikan bahawa ia akan memberi impak positif pada ekonomi. Okay, so you all semua belajar tentang SDG, betul eh? The Sustainable Development Goals. So dia ada tiga pilar utama dalam Sustainable Development Goals. Yang pertama adalah socials, and then kedua adalah, sorry, yang pertama adalah environments, yang kedua adalah social, dan yang ketiga adalah economy. Okay, so basically kalau you increase economy, you akan increase juga social, but you akan decrease your environment. Itu adalah yang kita formula biasa. Okay. Or somehow if you increase socials, then maybe you have to increase a little bit of economy, but you have to sacrifice your environment. Okay, but if you want to conserve or preserve your environment, then you need to stop the economic development, and also you have to like
to constrain the social quality of life, for example. Jadi itu SDG, dan kenapa SDG itu pula perlu, ketiga-tiga itu perlu strive. Mereka cuba untuk striving all the three components dalam SDG itu, yang mana that's why dia telah melatakan kepada 17 goals. Jadi you kena faham adakah impak projek yang dicadangkan itu memberi impak kepada ekonomi sahaja ataupun juga memberi impak kepada sosial ataupun lebih teruk lagi memberi impak yang besar kepada alam sekitar. Itu yang kedua. Dan yang proses ketiga, pemahaman terhadap kesesuaian terhadap projek itu berdasarkan kepada seperti saya cakap tadi, RFN, Rancangan Fizikal Negara, ataupun RTD, Rancangan Tempatan Daerah. So RFN ini adalah federals dan juga RTD ini adalah lebih kepada PBT. Okay, so dia lihat kepada projek itu endorsed ataupun awarded by who. Okay, so you need to follow the local regulations or the government regulations yang berkaitan dengan projek yang you buat. Right? Now, so kita lihat kepada proses yang pertama, iaitu you memahami aktiviti yang terlibat dalam cadangan projek. Okay, so ini adalah contoh. So kita ambil kat sini syarikat Azman Sdn Bhd, dia bercadang untuk menjalankan aktiviti pembinaan kilang pulp and paper dengan kadar pengeluaran sebanyak 250 tan setahun. Okay, so now you tahu dia nak buat kilang pulp and paper, pulpa dan juga kertas, kilang pulpa dan kertas. Jadi you kena faham aktiviti-aktiviti daripada inputnya kilang itu sehingga output kilang itu, right? So kita you perlu faham dan you perlu gariskan apa yang berlaku. Dan inputnya, of course, dia ada bahan mentah dan dia perlukan sumber tenaga. Okay, so bahan mentah itu akan datang daripada sisa kertas dan juga air. Kan? Kilang pulpa dan kertas perlukan air yang banyak kan untuk memproses kertas. Dia akan apa? Dia akan basuh apa? Kompengilah. Dia akan cuci dan seumpamanya kan, wash. Dia akan grit dan seumpamanya. Kalau siapa yang pernah pergi melalui kilang pulpa dan kertas. And then sumber tenaga, electrics, heat and seumpamanya itu diperlukan. Dan itu akan memberi impak yang secara langsung kepada aktiviti-aktiviti yang lain. Dan kemudian ada proses. Apa proses-proses yang terlibat? So dia ada kerja tanah. Ada land works. And then kita ada the constructions and then the operationals. So itu proses-proses biasa yang berlaku dalam kilang. And then the output. Apa outputnya? First of course the product. Okay, so product tu tak apalah. Itu untuk diniagakan. Tapi yang kedua tu bahan pencemar dia. So of course dia akan menghasilkan air, dia akan mencemarkan air. Sebab apa? Sebab dia akan release heat ya. So kita lepaskan air yang panas itu ke dalam air, dalam sungai, right? So heat, thermal pollution for example salah satunya. Kalau you kata chemicals kurang, but the thermal still akan effect to the aquatics punya living things. Okay, and then udara, okay, udara akan menyebabkan orang kata akan mempunyai kesan bahan pencemar juga, dan sisa daripada proses yang dijalankan dalam kilang ini. So you kena tengok satu-satu aktiviti yang terlibat di dalam pembinaan kilang pulpa dan kertas ini oleh syarikat Azman Sdn Bhd. Okay, now kita pergi ke kedua pula, memahami secara umum impak projek yang dicadangkan. Okay, so you kena lihat impak itu dia tidak datang hanya di output, tapi ia juga datang daripada input. Seawal input itu telah mempunyai impaknya. Okay, so apa impak daripada setiap daripada proses awal berjalan sehinggalah di tengah dan juga di akhir itu. Kita kena meneliti seterperinci mungkin untuk memastikan tiada perkara-perkara yang penting terlepas dalam proses saringan ini. Okey, seumpamanya kalau kita lihat di input itu, impaknya, apa impaknya? Bahan mentah, sisa kertas diambil, air diperlukan. Okey, so apa impaknya? Sumber tenaga yang digunakan, apa impaknya? Kerja tanah semasa proses itu, pembinaan kilang, operasi kilang dan seumpamanya, apa impaknya? Pembukaan ladang, pembukaan tanah, tebang hutan, contoh kalau daripada kawasan hutan, diversity hilang. That's the impact from the process. But the output then, you ada produk. Okay, so the product is like another things lah. You tak akan nampak impact daripada, you tak akan nampak the direct impacts daripada pembinaan ini, daripada produk. Tapi di bahan pencemar itu, bila air, of course you akan mengurangkan diversity of aquatics in the river.
and then udara akan mencemarkan mungkin udara, dan sisa you akan menambahkan ke penghasilan sisa domestik ataupun sisa industri di kawasan tersebut. Okay, so that's the impact. That's the impact. So in the second process ini, you kena faham all the impacts yang berlaku daripada input sehinggalah terakhir sekali, iaitu output. Now, so yang ketiga, you kena melihat kepada kesesuaian tapak projek itu berdasarkan RFN dan juga RTD. Guna tanahnya, syarat tanahnya, macam dikatakan tadi awal, local regulations, local law, government's regulations dan seumpamanya itu perlu diambil kira agar ia tidak melanggar mana-mana hak orang tertentu. So bila kita bercakap pasal regulations, dia sebenarnya adalah untuk menjaga hak dan kepentingan pihak-pihak tertentu. Seumpama juga kalau kita lihat macam lesen, kita ada macam construction, so construction company itu dia ada lesen yang tertentu untuk membina construction. Ada company yang mempunyai lesen grade tinggi yang mampu untuk membina the skyscraper, menara tinggi-tinggi. Tapi ada juga company yang hanya boleh membina projek yang hanya tidak melebihi daripada 5 tingkat sebab keupayaan dia. Okay, keupayaan dia untuk menjaga kepentingan-kepentingan tertentu itu. Jadi ini semua dia mempunyai law dan juga regulations yang tertentu untuk memastikan setiap company itu boleh follow, setiap company itu tidak melanggar mana-mana hak, dan juga setiap company itu atau setiap projek yang ingin dihasilkan oleh company itu dia tidak memungkinkan kepada berlakunya ketirisan. Okay, itu paling penting sekali. So EIA report itu dilakukan untuk mengelakkan berlakunya ketirisan dan juga pengorbanan terhadap sumber alam sekitar secara berluasa, secara tidak terkawal. So itu EIA, one of the main agenda why we having EIA report in the first place, right? So ini adalah secara keseluruhan untuk proses screening. Okay, jadi apabila kita telah mula memahami ketiga-tiga proses yang dijalankan itu, maka kita boleh lihat perintah aktiviti yang ditetapkan menerusi pada peraturan penilaian kesan kepada alam sekeliling tahun 2015. So perkara pertama menyebut aktiviti di bawah jadual aktiviti PUB dan paper, aktiviti di bawah jadual kedua, okay, aktiviti wide logi jana kuasa terma, dan if the proposed project consists of more than one prescribed activity and one of them falls under the second schedule, then the project as a whole should be considered to fall under the second schedule of the Environmental Quality Prescribed Activities Environmental Impact Assessment Order 2015. Then, maksudnya kena buat EIA. That's how the screening process being done. Okay, so you can tengok. Dia ada jadual pertama dan jadual kedua, kan? Jadi kita kena melihat pada jadual pertama. Kalau ada aktiviti, ada satu, lebih daripada satu aktiviti itu fall under jadual kedua di dalam EIA punya terma, then EIA report must be done for the project. Okay? Now, so proses screening ini juga mengenal pasti kelemahan-kelemahan. Dan beberapa kelemahan juga dikenal pasti sepanjang proses screening itu dilakukan. Contohnya, kekurangan pemahaman terhadap aktiviti-aktiviti yang terlibat dalam cadangan projek. So, kebanyakan ini berlaku kepada perunding yang baru ataupun bukan dalam bidang. Kita perunding, dia ada banyak bidang tau. Tadi macam di awal tadi, Saudari Tengku kenalkan bidang saya adalah lebih kepada ekologi dan seumpamanya. So saya terlibat secara khusus untuk pengurusan ekosistem, so as elemen pengurusan itu. Jadi saya terlibat untuk bagaimana untuk menguruskan, contoh when all the scientists bagi tahu, okay, batu, contoh kita ambil geologis, dia kata kat sini ada mineral segini-gini-gini. So bila you pasak ini, then dia akan mengurangkan contoh kelihatan tanah ataupun mengurangkan minerals ataupun seumpamanya kesuburan tanah dan seumpamanya. Then untuk melakukan sure itu, this how the experts coming from management, environmental management untuk bagi sure bagaimana untuk manage supaya menyengkalkan kesuburan tanah.
Okay, so bila perunding yang datang daripada bidang yang berbeza memberi syur, contohnya somebody from the hydrology yang tak ada kaitan pun dengan soal memberi syur, dan dia akan nampak seperti kurang pemahaman, okay, kurang ilmunya, kan? So sama juga dengan JAS, bila ada pegawai yang bukan dalam bidang, yang tidak arif terhadap orang kata kita panggil the textbook of EIA, dan dia akan memberikan ataupun guide perunding itu ke arah yang kurang tepat. Okay, so this is one on the concerns. And then pemaju tidak memutamatkan cadangan projek. So ini perunding dan pemaju. So proposals project coming from the developer, okay, pemaju. Dan bila projek itu disahihkan memerlukan EIA, perunding comes and mencadangkan untuk buat EIA. Tapi sometimes pemaju itu dia tidak memberikan cadangan projek itu secara jelas. Okay, itu maksudnya tidak mengutamakan. Maksudnya dia bagi half cooked, half cooked proposal. Kan macam you all lah, kita nak buat thesis, you akan bentang proposal dulu, kan? Dan apabila you bagi half cooked proposal tu yang datin macam boleh marah tu, kan? Dan tak boleh lah half cooked, kita kena betul-betul lah, and then baru kita boleh faham dan kita boleh guide. Itu penting, sebab kita kena bagi cadangan projek. Pemaju perlu bagi cadangan projek yang tuntas, cadangan projek yang lengkap, supaya kita dapat melihat. Kan tadi kan untuk proses screening ini kita perlu melihat daripada input sampai output proses, kan? Jadi kalau kita hanya dapat melihat contoh sebahagian daripada input dan output tu, maksudnya dia akan memungkinkan untuk ketidakperluan kepada EIA itu, sebab kita tak melihat proses itu secara keseluruhan, sebab cadangan yang diberikan pun tidak keseluruhan. Jadi perlu untuk pemaju memuktamadkan dan memberi gambaran yang holistik kepada perunding, untuk perunding menentukan sama ada EIA itu dalam bentuk bagaimana, dan adakah yang paling penting sekali, adakah perlu untuk melakukan laporan EIA itu. Okay. And then yang ketiga adalah tidak menyemak dengan teliti dari segi syarat guna tanah dan zon kawasan yang terlibat. So ini ada ketiga-tiga elemen, perunding, JAS dan juga pemaju. Guna tanah dan zon kawasan ni sometimes dia kena check banyak benda. Kawasan itu kawasan tanah yang macam mana? Bencah ke, tanah pamak ke, tanah liat ke, pasir ke, lembap ke, tanah tinggi ke, dan seumpamanya, itu satu. So zon kawasan pula, rizab pertanian ke, rizab bumi putra ke, rizab pribumi ke, dan seumpamanya. And then kita pula ada banyak zon, zon sensitif, zon separa sensitif, zon tidak sensitif, dan seumpamanya. Jadi semua ini perlu dirujuk kepada, satu of course pejabat tanah, pejabat daerah, pejabat tanah. And then juga kedua adalah kepada badan-badan agensi kerajaan yang tertentu. Contoh macam ada satu kawasan, kalau ada kita ada perkampungan orang asli for example berdekatan, dan kita kena rujuk dengan JAKUA, ada bagaimana kawasan yang kita nak bangunkan itu akan melibatkan kemaslahatan ataupun kesejahteraan hidup orang asli, sebab sometimes some of the orang asli community ini pada etnik tertentu itu dia berpindah randa, dia masih lagi nomadik. Okay, dia masih lagi menjalankan dan menjalankan hidup secara nomad. Jadi adakah projek yang kita jalankan itu berada di dalam putaran circles of the nomads punya jalan tu. Okay, dia punya pathway tu. Jadi itu juga merupakan salah satu perkara yang penting dan perlu dititik beratkan semasa kita melihat kepada syarat guna tanah dan juga zon kawasan yang terlibat. Dan yang terakhir sekali, terdapat lebih daripada satu aktiviti dalam satu cadangan projek. So just on funding yang terlibat yang ini. Yang ini kadang-kadang aktiviti-aktiviti ini dia kita kata ada banyak. Okay, so maksudnya bila you kata you nak, contohlah kita kata you nak buat kilang, adalah kilang yang mungkin macam tadi kita ambil kilang kertas. Tapi rupanya you bukan kilang kertas je. Tapi you juga buat kotak tisu. Okay? So dia akan melibatkan plastik pula. Dan dia akan melibatkan colours pula, kan? Jadi dia bila macam tu dia akan lebih tricky dan dia akan menyukarkan kadang-kadang, dan ada, kita akan ada fun hiccup daripada proses untuk kita buat saringan itu, sebab dia melibatkan proses yang besar dan banyak, dan of course kita pasti bila melibatkan proses yang lebih kompleks, proses yang lebih besar, yang lebih panjang, dia akan lebih memerlukan ketelitian yang tinggi. Dan manusia bila semakin sukar, kita akan
mudah untuk melakukan kesilapan. Jadi that's why kelemahan-kelemahan yang sentiasa dikenal pasti semasa proses saringan ini. Alright, so ini sedikit mungkin exercise. Mungkin saya memohon bantuan adik-adik, kita go through satu-satu. Jadi just I give you macam problem case tadi lah. So contoh yang pertama ni adalah syarikat Ahli Sdn Bhd bercadang untuk menjalankan aktiviti pembangunan ladang hutan tani di Gunung Inas. So keywords kat sini first adalah aktiviti pembangunan ladang hutan tani. Hutan tani di Gunung Inas seluas 1000 hektar. So I want to ask for your opinion. Adakah perlu atau tidak perlu kepada EIA report? Ada siapa-siapa nak cuba? Tak ada. Okay. So okay. Kita pergi yang kedua pula. Doktor, saya rasa perlu sebab pembangunan ladang hutan tu dia buat dekat gunung. Okay. Tapi dia hutan tani. Ladang hutan tani. So adakah perlu tak perlu? Tapi bukan gunung juga mempunyai kita punya keperluan asas ke? Dia tak mengganggu ke nanti? Dekat gunung juga harus diingat, some of the gunung, saya tak cakap Gunung Inas, some of gunung, dia kita mempunyai tanah rizab pertanian. So, ladang hutan merupakan salah satu kawasan rizab pertanian yang dibolehkan. Saya kita bercakap pasal rancangan fiskal negara ataupun rancangan tempatan daerah yang mana kita memang ada kawasan-kawasan tu dah gezekkan dah. Yang ini rizab dan memang dia boleh bangunkan sebagai kawasan pertanian. Dan tak perlu EIA report kalau kita nak buat exactly the same as required by the regulations. Okay, but it's not different things. Ada opinion lain? Atau semua sebulat suara kata perlu? Perlu. Perlu. Okay, alright. Okay, tak apa. Saya tak nak bagi jawapan dulu. Okay. So, yang kedua, ya kita akan bincang. Kita akan bincang lagi. Betul. Right? Boleh ulang lagi tak soalan tadi? Yang mana? Syarikat tadi. Tak clear sangat. Sorry. Tak clear? Sorry. Kat saya lah. Maybe kat saya lah. Boleh minta ulangkan semula tak soalan? Okay, alright. So, soalan dia adalah syarikat Ahli Sdn Bhd bercadang untuk menjalankan aktiviti pembangunan ladang hutan tani di Gunung Inas seluas 1000 hektar. So saya mohon untuk kita bincangkan, adakah projek ini tertakluk kepada keperluan EIA? Maksudnya perlukah EIA report dibuat untuk projek ini? Ini saringan dulu. Sebelum kita pergi scoping tu kan. So kita nak tentukan dia perlu tak perlu untuk EIA. Right, so perlulah sebab dia libatkan alam sekitar. Sorry? Perlulah sebab dia libatkan alam sekitar. Sorry, clear ke suara saya? Clear. Your reasons adalah melibatkan alam sekitar. Yes. Okay. Yes, Dr. Yes, Prof. Okay. Dia, saya tak cakap ya atau tidak. Okay, so sebab ramai tadi tiga orang yang boleh jawapan secara verbal mengatakan ya. Dan saya juga tidak cakap awak salah. Dan tapi saya juga tidak menjawab awak betul. Tapi saya just nak lontarkan balik the idea of regulations hanya terpakai sekiranya lebih daripada satu proses di dalam projek ini yang berada dalam jadual dua. Okay, dalam Regulations of Penilaian Impak Alam Sekitar tahun 2015. Okay. Ada juga gunung, saya tak cakap Gunung Inas, tapi mungkin ada dekat Gunung Inas, mempunyai rizab pertanian. Okay. Dan syarikat Ahli ini, dia nak bangunkan projek ladang hutan. Okay. Right. So, fikirkan. Saya tak bagi jawapan. Ya atau tidak. Alright. Okay now. So kita move pula soalan yang kedua. Case study yang kedua. Syarikat Ahmad. So Ahmad ni dia bercadang untuk menjalankan aktiviti pemerolehan. Acquisitions. Kembali. Re-acquisitions of buangan kuprum sulfat dan solder dross sebanyak 20 metric ton setahun. Okay. Perlu EIA ataupun tidak?
Perlu. Perlu kenapa? Sebab cuprum sulfate it's a like chemical substance and also solder dross pun is a chemical process. So benda ni akan melibatkan which is the release of the chemical to the environment. So you perlukan IAA untuk nak nak macam tak nak bagi dia all these chemical substance and process effect pada environment. Okay, alright. Ada opinions yang lain? Kalau ada? Saya rasa saya setuju dengan jawapan saudari Raja. Ya, sebab nak buang sampah dekat rumah pun kita ada alam flora yang kutip-kutip sampah dari rumah kita. So apatah lagi kita buang sebanyak 20 mt cuprum sulfat kan? Ini bukan buang, dia permulihan kembali. Sorry, saya diambil buang mentor. Alright. Okay, tak apa. Okay, so dua orang mengatakan ya. Okay, so tapi saya nak highlight. First, dia bukan buang tapi dia ambil daripada buangan. Right, pemulihan kembali buangan, cuprum sulfat dan solder dross sebanyak 20 metric setahun. Maksudnya, it helps mengurangkan sisa. Okay. Dia bukan nak buat kilang dah ada, cuma dia nak mungkin menjalankan aktiviti tambahan. Okay, ingat dia bukan nak buat construction ingat right. Okay, yang ketiga, syarikat Abu Sendirian Berhad bercadang untuk membangunkan tanah seluas 1000 hektar sebagai kawasan perindustrian halal di lot PT344 Mukim Kok Diang, Kedah Darul Aman. Okay, so dia nak bangunkan tanah seluas 1000 hektar sebagai kawasan perindustrian halal di lot PT344 Mukim Kok Diang Kedah Darul Aman. Perlu tak perlu kepada IAA? Perlu. Okey, kenapa? Sebab apa ni, kawasan tu dia nak buat kawasan perindustrian. So perindustrian is related to emissions. Jadi EIA tu bolehlah tengok macam berapa banyak emissions yang diorang akan buat dekat kawasan tersebut. Okay. Any other answer? Setuju? Perlu EIA? Okay, alright. Tak apa. It's okay. So I just want to highlight that first, 1000 hektar kawasan perindustrian halal dekat Mukim Kok Diang. There is no process dijelaskan. Okay. Dan tak ada input ataupun impak yang jelas daripada keadaan ini, daripada situasi yang digambarkan ini. Okay. So kena ingat balik tiga proses ringan tadi. Apa dia? Okay. Memahami, mengetahui impak dan tanah. Okay. Projek kawasan lokasi. Right? So dia sentiasa kena faham tiga aspek utama ni. Okay, alright, kita move lagi. Ada lagi, tak habis lagi. Case study keempat. Sebuah kilang memproses getah asli mentah dengan kadar pengeluaran 36 metrik sebulan, getah SMR dan akan dibina di kawasan pendestrian Bukit Merah. Okay. Perlu kepada EIA ataupun tidak? Kes tadi yang kelima, sebuah loji terma buangan sisa pejal akan dibina di Langkawi, Kedah dengan kapasiti 10 metrik tan sehari. Yang kelima. Dan yang terakhir, bagi memacu perkembangan tenaga bersifat mesra alam, sebuah kawasan bagi menjana tenaga solar, kerajaan negeri bercadang untuk membuka 200 hektar tanah hutan simpan untuk dijadikan sebagai kawasan tersebut. Kenam. Okey. So basically, you all akan jawab semua perlu. Melihat sebab apa? Sebab of course saya akan cakap 6-6 projek mempunyai impak ke atas alam sekitar. Okay. But first, paling penting sekali dalam proses saringan adalah memahami proses yang berlaku. Okay. You kena gariskan input,
proses dan output. Okay, apa yang berlaku setiap kilang itu. That's why pentingnya kepada kertas cadangan projek yang holistik daripada pihak pemaju. You perlu tahu apa yang masuk dan apa yang keluar. Dan apa yang berlaku sepanjang proses masuk dan keluar itu. Yang kedua, apa impaknya? You kena tahu apa impak daripada setiap proses, daripada input, output, proses sepanjang itu. Dan yang terakhir sekali, lokasi. Dan juga syarat-syarat dan juga peraturan atau akta yang berkaitan atau perancangan tempatan yang berkaitan dengan projek itu, di tempat itu. Okay? So then, baru you boleh menentukan sama ada perlu perlu ataupun tidak kepada EIA. Sebab sometimes the process itu hanya berada dekat jadual satu. Dia tak berada dekat jadual dua pun. Okay? Dia hanya touch satu saja jadual dua. Dan yang lain tu tidak terkena dalam jadual dua. So dia tak perlu kepada EIA sebab EIA punya syarat dua, at least satu, lebih daripada satu. Okay? Lebih daripada satu termasuk dalam jadual dua, and then baru kita perlu lakukan laporan EIA. Okay. So we move kepada the next process. Once you cakap okay, yeah. Contohlah kita ambil tadi yang enam tu eh. Yang keenam tu kata okay, yes. Ini you, sebab you nak sacrifice the hutan simpan and untuk release peraturan tersebut, kita perlukan EIA report. You kena gantikan hutan simpan yang you nak troka itu dengan something else. Then you need EIA report. Now, after that, you kena buat scoping. Okay? Siapa yang akan menjalankan scoping? The most important question. Perlu ni EIA yang kompeten dalam bidang-bidang tertentu. Dalam konteks Malaysia, consultant ataupun perunding ataupun subject consultant ataupun perunding yang mempunyai sub bidang tertentu yang berdaftar. So, untuk EIA consultants ni kita ada search dia. Dia search dia, dia ada nombor siri dia, and hanya yang mempunyai list apa search sahaja yang boleh sign dekat belakang itu sebagai perunding EIA. Dia ada nombor dia, ID dia. Okay, kalau tak, your sign tak laku. Walaupun you pandai buat, tapi kalau you tak berdaftar, sign you tak laku. Dan takkan diterima laporan itu sebagai laporan EIA yang lengkap dan bagus. Dan setiap perunding seharusnya membuat scoping terhadap projek yang jalankan. Dan perunding perlu melihat kepada scoping. Now, macam mana kita nak tengok scoping? Okay, so first, sebelum kita melihat bagaimana kita melihat, kita tengok kenapa scoping itu perlu dijalankan. Okay? So, untuk mengenal pasti, yang first sekali adalah untuk mengenal pasti pihak berkepentingan yang terlibat, bagi juga untuk mendapatkan input awal dan mengenal pasti isu-isu penting. Yang kedua adalah untuk menetapkan fokus kajian tentang apakah perkara yang harus dikaji. Yang ketiga adalah untuk menentukan had, batasan dan liputan kajian. Yang keempat adalah untuk mengenal pasti data yang diperlukan dan kekangan yang mungkin timbul dalam proses menjalankan kajian. Dan yang terakhir sekali, untuk kita tentukan method. Nah, scoping ada lima kat sini saya gariskan. Okay. Tapi in a very easy way atau easy sentence ataupun easy words ataupun common language, kita boleh cakap scoping ni kita perlukan untuk kita tahu apa kita nak buat. Senang cerita. Okay, now kita kata EIA report perlu. Nah, so kenapa kita nak buat scoping? Sebab kita nak tahu EIA report tu nak buat macam mana. Kalau kita tak buat scoping, kita tak akan tahu EIA report bentuk yang macam mana kita perlu ada. Kalau kita tak buat scoping, itu yang mula kita langgar habis semua. Walaupun perkara-perkara yang tak perlu, you buat juga. Dan dia akan menghabiskan resources. Okay, dan untuk beritahuan semua, you have limited resources when you do the EIA report. You tak akan dapat all the access, tak akan dapat all the resources yang seperti yang you harapkan. Sebab apa? Sebab ada perkara-perkara tertentu itu dia tidak perlu, ataupun sometimes some things are meant to be sensitive and untouched, left untouched. Okay, jadi scoping ini membuatkan kita tahu perkara yang perlu disentuh, perkara yang perlu diteroka dan perkara yang perlu ditinggalkan dan dibiarkan, kerana sometimes regulations itu memagar mereka supaya kita tak boleh kacau. Macam tu.
Dan sometimes benda tu tak perlu pun, memang tak ada kena-mengena dengan projek. So you tak boleh tengok. Contoh, kalau you buat projek dekat kawasan yang jauh daripada sungai, jauh daripada sumber air, perlukah you nak buat water quality test? Tak perlu kan? Sebab apa? Sebab tak ada sumber air yang berkaitan. Dan kalau you buat water quality test daripada sumber air yang terdekat, dia tidak akan memberi jawapan ataupun result yang signifikan. Sebab apa? Sebab dia berada jauh daripada sumber air projek itu. Okay? Jadi, that's kind of things. Kenapa scoping itu perlu dijalankan? Kerana untuk kita tahu apa yang perlu kita lakukan dalam EIA report itu. Okay? So now, so proses scoping ini first adalah untuk mengenal pasti pihak berkaitan yang terlibat. Okay? So biasanya ada dua lah, agensi kerajaan dan juga badan bukan kerajaan. So agensi kerajaan ni persekutuan dan juga negeri. And then badan bukan kerajaan ni dia akan melibatkan satu persatuan penduduk dan juga NGO. So agensi kerajaan ni biasanya dia akan melibatkan the law and regulations. Dan yang badan bukan kerajaan ni adalah untuk melibatkan satu ada social economic impact. Kemudian adalah untuk memberikan kepada memberi literasi dan juga edukasi ataupun awareness terhadap mereka terhadap projek yang akan dijalankan. Jadi ini ada proses scoping. Adakah dia akan, contoh kita nak buat rancangan projek tempatan banjir, for example. So projek tempatan banjir ini ada impak, bermacam-macam impak. Dia bukan saja memberi impak positif, malahan juga negatif. Kita dengar projek tempatan banjir, but sometimes bila kita buat projek tempatan banjir, dia akan promote to another disaster ataupun another disaster yang mungkin lebih besar di masa depan. Dan juga sometimes dia membuat menutup peluang. Contoh bila kita buat projek tempatan banjir, kalau kawasan itu adalah merupakan kawasan contoh tempat pancing ikan ataupun tempat yang berekreasi, dan bila itu buat rancangan tempatan banjir, there is no more. Ataupun dekat kawasan tebing sungai itu sebelum ini ada kawasan pertanian, dan bila you bangunkan projek tempatan banjir, then there is no more pertanian untuk the local people dekat kawasan tu. Right? So that's things yang biasanya untuk kita kenapa kita perlu mengenal pasti pihak yang berkepentingan, especially dekat badan bukan kerajaan itu. Now, and then menetapkan skop kajian tentang apakah perkara yang harus dikaji. So existing environment kita kena tengok, okay, and then kita kena tengok juga proses yang berlaku dalam projek itu, and then impact assessment, apa assessment yang perlu. So untuk existing environment ni di garis saya letakkan di sini hampir banyaklah, air, udara, kisaran tanah, bunyi bising, flora fauna, topografi ataupun guna tanah. Geologi, ada dua kat situ, and then air tanah. So geologi, untuk impact assessment, air kita kaji kualiti air, udara kita kaji kualiti udara, kisaran tanah kita akan tengok cerun, bunyi pising kita akan tengok kepada letupan yang berlaku, okay, akibat projek itu kan, kita nak buat pembinaan semua tu biasanya kita letup bukit lah apa semua itu, ataupun kita buat piling. So flora dan fauna kita akan check on the bau, topografi kita tengok ada peta topografi, geologi ada berkaitan dengan gegaran, air tanah kita akan tengok ada ground water, aliran dan seumpamanya, dan juga ada yang minerals, on the minerals dan seumpamanya itu kita akan tengok on the geology part. So itu adalah menetapkan scope. So sometimes tak perlu ada semua sembilan, sometimes dia mungkin perlu tiga sahaja, sometimes mungkin perlu semua sekali, sometimes mungkin lima, sometimes mungkin enam. So bergantung kepada projek itu. Itu yang penting sekali dekat proses saringan tadi tu, untuk kita memahami aktiviti-aktiviti yang berlaku dan mendalami impak dan juga menganalisis lokasi kajian tersebut untuk kita faham existing environments. And then bila kita faham existing environments, dan kita boleh tengok impact assessment berdasarkan proses yang berlaku dalam projek tersebut. Now yang ketiga, untuk menentukan had batasan dan liputan kajian. Kita contoh kita ambil land use, populations and radius untuk existing environment, bilangan stesen pengawasan dan parameter, soil study, topography and geology, and then flora and fauna. Okay, so kita nak tahu contoh kawasan land use sejauh mana petak kawasan yang akan dibangunkan projek tersebut.
untuk air, udara, bau, bunyi bising, sejauh mana impak yang perlu dikira? Adakah 500 meter daripada daripada source, daripada projek itu? Adakah 1 kilometer? Arah mana? Sebab kita juga melihat kepada climate, arah angin, udara, bau, especially travel through air, travel mengikut wind direction, air, sumber air yang terdekat dekat mana. Okay, so you kena tahu semua itu untuk meletakkan batas, had dan juga liputan kajian. Soil study, tanah jenis apa. So kalau tanam kat sini, air kehasilan bertambah atau tak? Daya apung tanah, daya apung air dalam tanah makin tinggi atau tak? So you kena check semua itu untuk mengetahui had dan batasan, ada perubahan ataupun tidak. Sekiranya literature kata ada perubahan, then you kena test. Kalau tak ada, literature kata tak perubahan, sometimes you may want to ignore it untuk menjimatkan resources you. Okay. So next, So contoh, macam saya kata tadi, contoh untuk populations, berapakah radius liputan zon kajian untuk social impacts tadi? Berapakah bilangan responden yang diperlukan untuk suatu kajian sosioekonomi? Okay. So ini adalah aspek-aspek yang penting untuk kita tahu supaya kita punya dapatan itu, especially on the socioeconomic status of the populations, of the sample, itu adalah signifikan dan reliable datanya. Sometimes when you have like the total population is 10,000 tapi just buat contoh respondents you dalam 100 orang, you may left something behind. Okay, dan kita tak nak itu berlaku kerana kita nak data yang konkret, data yang holistik, data yang boleh memandu kita untuk memberikan sure yang tepat di dalam laporan EIA itu nanti. Right? So ini contoh. 5 km radius ni adalah macam very standard lah. Biasanya 5 km radius daripada projek itu, dan kita akan tengok kampung-kampung yang terlibat, ada peribumi ataupun tidak. Apa dalam lingkungan tu, siapa yang terlibat, kampung mana, orang yang bagaimana dan seumpamanya, apa pekerjaannya. So kita nak tahu semua itu, latar belakang demografi responden. Okay, untuk kita menguatkan hujahan. Sometimes contoh, you nak buat kita projek perumahan, contohnya dekat kawasan perkampungan nelayan. Okay, so projek perumahan di perkampungan nelayan, dia memberi impak yang besar kepada orang nelayan kerana apa? Satu, kampungan nelayan ini dia tangkap ikan kan? Dia sering ke laut kan? Dia tangkap ikan, dia akan jual. So dia akan, bila ada orang kata projek dibuat, so in the future dia ada tambahan market. Okay, itu daripada segi future, tapi daripada segi proses projek itu, okay, might as well bila tak projek itu ingin membuka hutan contohnya, dan dia akan menambah sedimen ke sungai. Sedimen ke sungai akan membawa sedimen ke muara. Muara akan bertambah mendap dan ini akan mencetekkan laut seumpamanya, atau dan akan membantu air pasang. So air pasang akan bila air pasang semakin tinggi, dia akan menjejaskan kehidupan komuniti yang berada di pinggir pantai. Right? So kita kena faham bila menjadi pruning EIA ini, proses itu dia tidak berkadar satu hala. Dia akan berkadar secara putaran. Okay? Dia akan berkadar secara putaran dan dia akan sendiri memberi impak setiap kali dia berputar. Dia tak akan habis dekat situ saja. Right? Now seterusnya, untuk mengenal pasti data yang diperlukan dan kekangan yang mungkin timbul dalam proses menjalankan kajian. So apa data yang diperlukan? Data primer. Okay? So contoh kita ambil kat sini baseline data. So primer data. Data yang berada di tapak, you kena pergi buat survey for example. You kena buat in situ, ex situ, never mind. And then you juga bila you buat penilaian impak, you juga perlu bergantung kepada secondary data. Secondary data ini adalah bentuk-bentuk document, records, annual report, literature review dan seumpamanya. So adik-adik belajar membuat literature review kan, untuk thesis dan seumpamanya. Ataupun kalau yang masih belum lagi berada dekat fasa tersebut, you akan bakal belajar. So itu penting, literature review dan seumpamanya itu penting kerana apa? Sebab dia akan memandu data adik-adik. Bila you dapat data primary, secondary data ni dia berfungsi sebagai pemandu. Maksudnya sama ada you agree, data you agree to them or you argue to them. Data sedia ada, maksudnya secondary data dari itu. Okay, yang merupakan sokongan
dan juga pemandu kepada data primer. Okay. So kalau berbeza kenapa? Kalau sama kenapa? Dan daripada situ kita boleh garap dan hujahkan kemudian memberi syur dalam EIA kita. EIA report. Yeah. Right. So ini adalah orang kata lima proses penting di dalam penentuan proses scoping itu. Yang first kita kena ada prioritize significant impacts, and then data requirements, and then the established study requirements, determine study boundaries, and then outline mitigation measures. Right, so ini adalah penting dalam scoping and so on. So kita tengok kepada priority significant impact, ia akan merujuk kepada EIA risk matrix. So you kena faham dan mampu untuk membina matrix itu, risiko itu, supaya apabila pemulihan data itu berlaku, kita ada data baseline yang bagus dan juga data for impact assessment yang bagus. Okay. So ini contoh EIA risk matrix. Okay, jadi kita perlu faham development of the projects and then evaluate environmental components yang terlibat. So insignificant impact, moderate significant impact dan juga significant. So ini adalah the standard EIA risk matrix yang mana-mana perunding EIA dia kira kena buat dalam scoping punya practice. Okay. So either it is port and harbors, airports, rapid transit highways, oil, gas. Ini adalah macam development projects lah. And you kena sentiasa merujuk projek-projek itu dengan risk matrix yang diberikan. Okay. Now, so ada juga example of environmental assessment matrix. Ini saya berikan. Jadi ini boleh dilihat secara terperinci nanti adik-adik sendiri. Kalau saya tegangkan ini sahaja mungkin dalam satu jam. Jadi tak sampai tengah malam nanti. Okay. Tapi ini adalah bentuknya environmental assessment matrix untuk EIA risk matrix. Okay. So ini adalah contoh yang kita biasa lakukan bila kita dalam buat scoping itu. Kita akan masukkan all the data dan juga all the significant baseline data yang kita perolehi dalam risk matrix yang kita dah bina. Okay. So biasanya land work, construction, operasi itu adalah aktiviti biasa, and then all the environments impact tu kan, dan kita akan bagi risk matrix itu. So contoh kita ambil projek pembinaan solar tadi itu di kawasan hutan simpan. So apa yang berlaku dekat situ, of course dia ada kerja tanah, dia akan buat pembukaan ladang, dia akan buat pembukaan hutan, penebangan hutan seumpamanya, dan ini akan memberi significant impact kepada flora dan fauna. Itu yang sebenarnya nombor tiga kat situ. Okay. And then dia juga apabila melibatkan penebangan tanah, jadi dia akan memberi impact juga pada soil erosion. Sebab apa? Tanah, pokok-pokok yang tebang itu adalah fungsinya mencengkam tanah. So that's why kenapa significant impact juga kepada soil erosions. Okay, ini baru earthwork ni, baru earthwork. Tapi bila belum start construction. So construction biasanya dia akan melibatkan noise. Sebab apa? Piling. Kan? Piling, ketuk-ketuk, seumpamanya. And then operations. Operations pula berbeza. Kadang-kadang ada pembakaran berlaku. Kadang-kadang heat yang release by the operations punya functions dan seumpamanya. Jadi dia sentiasa perlu diperhatikan, diperhalusi dan juga perlu diteliti daripada setiap proses dan aktiviti-aktiviti yang berlaku. Okay, so kita pergi yang kedua, proses adalah data requirement, permulihan data. So ada dua jenis data, baseline data dan juga data for impact assessment. So baseline data basically dia berbentuk primary data. Kita pergi dan juga test, and then impact assessment kita kena ada both primary data dan juga secondary data. Okay. So baseline data ni yang akan memandu kita, tapi impact assess dia adalah macam baseline data ni kita panggil sebagai status semasa lah, selanjutnya status semasa ataupun status sebelum berlakunya projek itu. Tapi bila impact assessment ni adalah sekiranya berlaku apa akan jadi kepada air, sekiranya berlaku apa yang jadi kepada udara, sekiranya
berlaku projek ini, apa jadi kepada all the parameters yang digariskan dekat sini. Okay. So ini baseline data, land use, existing and future land use maps, locations of ESS, soil and trends, topography and slopes, subsoil profile, water quality data, sensitive receptors and pollution sources, geology and soil, rock local regional geology and groundwater, hydrology, river system, flood prone areas, downstream users, noise and vibrations, high noise generators and sensitive receptors, climate, of course we need the climate data, air quality and air quality data. This is for the baseline data, basically, but sorry, ecology, flora and fauna, socials, demography, public health status, heritage, culture, archaeology, traffic, access and transport options, and then yang lain-lain, infrastructure, utilities and amenities juga kita perlukan untuk mempunyai baseline data yang holistic. Now, establish study requirements, scope of study. So, bila kita dah ada baseline, kita dah ada data dan kita kena establish apa keperluan study EIA itu. Now, scope of study, okay, scope of study, kita melihat kepada yang mempunyai point. Okay, so kita tengok ni, odor dan groundwater tak ada. So, odor dan groundwater dah tak perlu, kan? Kita kena ingat scoping ini, dia adalah untuk kita mengenal pasti apa yang perlu ada di dalam EIA report tu nanti, kan? Jadi, so dekat sini kalau kita tengok, odor dengan groundwater itu tak ada langsung risk dia. Tak critical, senang cerita, eh? Jadi bila dah tak critical, kita boleh keluarkan. Tak perlu dalam EIA report tu nanti kita masukkan data-data odor dan juga groundwater, for example. So, determine study boundary, zone of study. So, ini kita perlukan kepakaran biasanya orang yang dalam maps, orang juru ukur, surveyor dan seumpamanya bila melibatkan jarak yang besar, lokasi yang besar dan seumpamanya. So, typical project layout, you kena ada at least 5 km radio zone. Okay. So, sometimes it may extend over the zone itu, zone of the study, dan juga zone of the impact may extend over the zone of study depending on the nature and severity of the impact. Okay. And then linear project, a zone of study shall be a 500 meter corridor on both sides of the project right of way, forming a 1 km corridor if impact. Zone of impact may or may not extend out of the linear zone of impact. And then we have the sensitive receptor, water treatment plant, fisheries and coral. So ini adalah contoh proses untuk kita membuat the boundaries of the map. Dia ini kira macam standard, tapi dia tak semestinya macam ni. Sometimes it may like macam berbeza bergantung kepada projek-projek yang perunding perolehi. Sometimes it may, the radius kadang-kadang kita letak sini 5 km, tapi kadang-kadang dia tak perlu sampai 5 km pun. Kadang-kadang dia hanya perlu contoh 2 km, kadang-kadang dia perlu lebih 10 km. Kalau contoh yang kurang daripada 5 km tu adalah apabila dia ada boundaries yang kekal, yang kita tak boleh kata tak perlu kaji lah, memang tahu dah dia punya impact tu memang macam ni. So, you tak perlu go deeper sampai dia. Contoh, pembangunan coastal. So, bila you pergi 5 km radius, you dah pergi dekat kawasan laut sikit, kan? So, yang situ you tak perlu sampai 5 km. So, you just perlu sampai 500 meter saja, you dah boleh agak. You boleh buat assumptions for the rest of the 4.5 km. Okay? So, mana yang perlu pula lebih dari 5 km apabila contoh resettlement. So you buat satu projek yang deep into the forest, jauh daripada orang, tapi you nak juga the social economics punya data, then you can extend you punya radius itu mungkin sampai you jumpa the first village daripada the point of the project itu. Okay, so kalau contoh 20 km dekat, then you kena buat juga sebab you nak the social economic data itu. Sometimes it may affect, sometimes it may not, tapi kita tak nak we must take our chance lah, sebenarnya. Kita tak nak lepaskan apa-apa peluang untuk melakukan sebarang data, lebih-lebih lagi socio-economic data. Kerana apa? Sebab sometimes
kita bila melibatkan komuniti ataupun orang setempat, even jauh pun, 50 kilometer pun, kadang-kadang dia nak jadikan hal untuk protes ataupun nak bersuara, dia akan jadikan isu. Okay? Jadi lagi-lagi bila melibatkan orang kata sentimen politik yang berbeza, sentimen isu-isu sensitif yang berbeza, yang isu sensitif yang sering dimainkan, wildlife dan seumpamanya. Okay, orang asli dan seumpamanya. Okay, so daripada situ kita akan create the methodology. Apa metodologi yang sesuai untuk air quality, water quality, noise, vibrations, QRA, odor dan seumpamanya. And apa model or software untuk kita analisis. Now, outline mitigation measures. Ya, ini adalah biasanya ke shore lah. So, prioritizations of issues, example slope and hill areas, key issues to consider for slope and hill projects. Ini saya ambil kat sini project slope dan juga bukit. So, ecological sensitivity, space contract for BMP, soil erosion and sedimentation, slope hazards, site access and hydrological impact. So, masa satu nak kita nak prioritize ni. Okay, masa satu nak prioritize dan seumpamanya. And it, orang kata it should be like memberi keutamaan ke atas satu-satu perkara bergantung kepada case study. Some of the slope may have problems with water. Some of the slope may consist of a sensitive species ataupun endemic species. Macam yang berlaku kalau kita ingat highway dekat kawasan Rawang. Kerajaan terpaksa tambah another 550 million or 500 million, saya tak ingat, tapi macam tu lebih kurang 50 to 500 million semata-mata untuk membuat satu lengkungan besar untuk mengelak satu jenis pokok, satu spesies pokok yang hanya hidup dekat situ di dunia ini. Dia tak ada dekat hutan lain. Pokok ni hanya hidup dekat kawasan Rawang tu aje. So kita spend another 50 million more or less untuk elak daripada kawasan habitat pokok tersebut. Okay, so itu pertimbangan-pertimbangan dan juga orang kata how we address the issue and apa yang kita perlu buat. Okay, so sometimes contoh macam kita buat penembangan hutan. That's why dekat banyakkan enakmen negeri, dia perlu buat kawasan hijau ataupun tambah water body dekat kawasan perumahan tersebut. Kalau kawasan perumahan tersebut daripada contoh paya bakau, kawasan tanah paya. And tanah paya ni kita tahu dia punya carbon deposition tertinggi. Jadi untuk menggantikan tu, then you have to create another water body. That's why kenapa dekat setiap kawasan perumahan-perumahan sekarang ni kita pasang ada taman tasik. Taman tasik is another water body, dan water body itu berfungsi sebagai bagi mengganti servis yang hilang daripada tanah paya tadi. Okay, so that's how we mitigate and we address the issue daripada projek-projek tersebut. Okay, so this is a process of TOR, guidance documents for preparing terms of reference untuk EIA. So kita propose project, submission of TOR, appointment of AIS by TRC, and distribution, site visits, and so on lah. Okay, so you also boleh baca. Ini you, I guess you also pun biasa tengok kalau kelas EIA. Ini ada perkara-perkara basic. I don't want to touch this deeper. And contents of a typical, typical TOR. So introductions, kita akan ada terms of reference, is for okay, a list of consultants, a scope of project, alternative considerations, and then significant environmental impacts to be studied. This is a very common TOR, okay, dalam report yang perlu ada. So, and then kita ada juga study boundaries, kena ada assessment standard, kita kena list out the standards, timeline of the studies, kena bagi kita punya timeline, consideration of concurrent project. So mungkin juga kadang-kadang ada potential concurrent project yang perlu berlaku. And then kita kena bagi tahu kita punya methods, kita punya models ataupun software yang kita guna untuk analisis data. And then juga macam tadi, possible mitigation measures atau sure yang kita perlu bagi di dalam EIA report supaya pemaju boleh take it into consideration dan juga funder. Contoh tadi macam saya cerita pasal lebuh raya kat Rawang tu. So pemaju kena minta extra money daripada kerajaan untuk buat
lingkungan. Okay, so proses tu bagaimana kita nak menyemak kecukupan untuk tu. So pertama adalah semakan tu, yeah, and then kedua adalah semakan ESI. So introductions, basic informations of project, alternative considerations, major elements, plan of planning, possible impacts, mitigation measures, list of drawing, flowchart, diagrams, and photographs. And outcomes from TORAC review, okay, so TOR endorse proceed with EIA, endorse with revisions, revise and submit revised TOR, proceed with EIA, rejected with reason, submit a new TOR. So ini things with the perunding yang saya just nak share, tak semua TOR ataupun kita punya proposals tu diterima bulat-bulat. Sometimes dia diterima secara terus dan kita boleh terus proceed untuk buat EIA report. Yang mengikut skop yang kita telah buat tadi tu, and then endorse with revision tu kadang-kadang kita kena tambah baik mengikut keperluan agensi ataupun agensi kerajaan tertentu, dan kemudian yang terakhir sekali yang paling sedih lah, kadang-kadang rejected with reasons. Okay, so you kena submit a new tour ataupun you fail lah, you tak ada, you submit pun you tak ada terima, okay, fail lah, as simple as that. And apa yang seharusnya ada dalam laporan EIA? Okay. So, ni susunan asas. Introductions, deskripsi, you kena bagi latar belakang projek. And then apa option projek, apa existing environment dalam projek itu, apa impact assessment, apa mitigation measure, apa environmental management plan, dan juga conclusions. Okay. Dan introduction tu kita akan bagi tahu tentang senario semasa, gambaran semasa. Tentang projek punca kuasa dan seumpamanya. Project description kita akan bagi tahu tentang projek, siapa yang akan jalankan projek, apa yang berlaku dan seumpamanya. Project options adalah pilihan-pilihan projek, selections of the project. Existing environment macam yang saya tunjuk tadi dalam scopes, benda yang sama juga, all the existing environments, aman yang berkaitan selepas you buat scope, just masukkan existing environments yang signifikan saja, yang berkaitan saja, tak perlu masukkan semua. Sama juga dengan impact assessment, all the baseline data, all the impact assessment data, secondary, primary data, masukkan dekat sini data-data tersebut, termasuk kemudian kita kena bagi mitigation measure. Apa measures-measures yang perlu untuk mitigate all the problems yang akan wujud kemudian, and then bagi plan, environmental management plan, apa yang perlu dirancang, apa yang perlu ada, and conclusions, kita buat rumusan. Okay, oh, rumusan ni kira very, very simple, very basic lah. Okay, dalam EIA report. Dan sekiranya ada persoalan, sekiranya tak ada, kita kesibukan masa untuk malam ni, you can just email to me or just can text me. I will so happy to assist or to answer any question from you. So I guess that's all from me. Thank you so much. Right. Thank you. Terima kasih diucapkan kepada yang berusaha, Prof. Madya Dr. Azlan bin Abbas atas ceramah beliau sebentar tadi. Sekarang, kita akan teruskan lagi dengan sesi soal-jawab. Para pelajar boleh menghidupkan mikrofon anda untuk memberikan soalan masing-masing. Assalamualaikum. Boleh dengar tak? Salam, boleh. Yeah. Okay, Assalamualaikum Prof. Dr. Azlan. So, my name is Rajan Huzni Kamalia. I'm a part 6 student. I have question regarding EIA report. So basically, can the EIA report be, can it be challenged in the court, especially if the development or the project threatens the environment and also the social being? If so, do you have or do you know any cases that have been brought to the court regarding this matter? Yeah. Ini I tak buat dengan UKM. Ada pengalaman satu. Dia jadi kat Negeri Sembilan.
It happens in Negeri Sembilan punya project. Boleh dengar ke suara-suara saya? Okay. So I help my, one of my friends doing the social economic studies actually. Consultant company luar. I didn't do this with the UKM punya consultant company. It happens that just sue the company. This is between agensi kerajaan dan juga company yang kita jadi consultants, maksudnya pemaju. Okay, so just dalam report tu, just saman dia, contoh macam you buka kilang dan kilang you dibenarkan hanya untuk discharge, for example, few chemical components. Okay, hanya dibenarkan mengikut guideline sebenarnya. So just buat ambush terhadap kilang tu dan dia saman. Okay, dia saman. And then mengikut pada EIA report kita yang just sendiri endorse, kita memang kata dia perlu untuk mencemar certain amount of pollutants dengan syarat dia compensates in other way, which is apa, dia akan bayar compensations kepada few NGOs yang mana just endorse. Okay, so what happened next adalah dia macam ni lah, biasalah people ingest tu dia comes and goes kan. Dia comes and goes. So sometimes bila dah terlalu lama you operate, your file pun dah ke mana-mana dah kan, daripada yang hard copy kepada soft copy nowadays. So officers yang lama dia tak tahu apa yang, yang baru dia tak tahu apa yang lama dah dah berjanji ataupun agreements yang lama-lama. So dia bawa ke court. So we fight for that lah. We fought for that and luckily kita, the companies yang tu dia tak charge ataupun tak ada penalty apa-apalah, cuma minta review balik, macam itulah, review balik agreement itu, and yang itu dah tak termaktub dalam perunding punya clause lah. Kita just, sebab kita prepare the EIA report, then we have to defend our EIA report, itu sahaja. So basically untuk perunding, kalau you perunding, you have to stand on your reports. You kena tahu, you kena nak defense. That's why kenapa in the first place sebelum report tu siap, you kena tahu semua. You tak boleh bila dah siap, ada benda yang you tak tahu, dan bila macam ni lah yang saudari Izni Kamaliah, panjang nama, saudari Raja Nur Izni Kamaliah tanya, you akan ada masalah bila you nak defense your own EIA reports lah. Okay, so it's very important you to understand comprehensively about your reports and know how to back up it back. Okay. Thank you, Sabri Yasmin, for this very, very good question. All right. Thank you, Prof. Kita bergerak kepada soalan seterusnya. Hello, boleh dengar? Saya ada soalan. Soalan saya, how does public participation play a role in environmental impact assessment process? And also, does Malaysia really care about this environmental impact assessment? Okay. Soalan ni boleh membunuh karier saya sebenarnya kalau saya salah jawab. Tapi tak apa, saya cuba jawab tak apa, kalau tak boleh jawab, boleh skip. Tak apa, saya cuba jawab. It's okay, no problem. It's like in terms of academic, saya boleh jawab lah. Cuma kalau saya terlalu jujur, dia akan membunuh karier sendiri. Untuk public participation sebenarnya dekat Malaysia, kita ada banyak loophole lagi lah. Banyak loophole untuk masukkan dalam EIA tu. Sebab dia tak ada keperluan untuk melibatkan public. Dia just perlu memberi, kita just one way communication. Kita tak ada two ways communication. Kan, you know the decision making process, dia ada one way dengan two way. Okay, so one way is like macam kita just bagi tahu sahaja. Tapi kalau two way ni adalah kita bagi tahu dan kita receive feedback daripada public. Right. So kita yang keperluannya hanya dapat one way, iaitu kita hanya bagi tahu sahaja yang ada projek dan this is the impact yang you mungkin akan incur in the future. Biasanya kita tak ambil kira apa yang dia punya feedback. Kita mungkin dengar, tapi biasanya kita tak masukkan feedback itu dalam report sebab tak ada keperluan dalam peraturan untuk memasukkan dalam report itu. Dan macam mana seriusnya EIA ke Malaysia ni, dia ada banyak perkara yang boleh diperbaiki sebenarnya. Ada banyak perkara yang boleh diperbaiki. Contohnya kami pernah cadangkan
ini saya datang sebagai akademik untuk bagi cadangan ni. Kita perlu dekat untuk projek-projek kerajaan, kena kerajaan yang lantik consultants, bukan pemaju daripada yang pemaju yang lantik. Sebab bila pemaju yang lantik consultants, pemaju sentiasa ada tendensi untuk memujuk rayu, mengadu domba untuk laporan itu favor kepada pemaju, bukan favor kepada alam sekitar. Right. You faham tak? Contoh, KPKT award 1 juta kepada saudara Hazim. Saya, nama kat sini Hazim, saya tak tahu Hazim ke ataupun siapa. Sebab nampak tadi ada dua orang. Hazim punya projek, Hazim punya company, 1 juta KPKT bagi. And then daripada 1 juta tu, bila kita buat saringan, bila you buat saringan and you perasa perlu EIA, you kena keluarkan daripada 1 juta tu 150,000 untuk EIA. Maksudnya your budget, is your budget, is your money already daripada projek yang lulus tu untuk bayar consultant company. You know, so now you hire as a consultant company, which is me for example, untuk I buat report. And then contohlah, kalau I punya report tu against your project, of course you tak nak bayar. Kan? Of course you tak nak bayar. So I have to agree with you although I'm disagree with you. Macam itulah. So this is a loophole yang kita boleh perbaiki di masa hadapan, yang mana kami cadangkan perlu ada tabung dekat peringkat KPKT dan KPKT yang peringkat kementerian, bukan KPKT saja, kementerian, mana-mana agensi kerajaan, mereka yang pegang untuk projek-projek kerajaan itu, mereka yang hired directly, bukan melalui pemaju. So that's how kita akan memberi assessment yang lebih transparent. Macam itulah. That's my thoughts, that's my take, Azim, saudara, kalau yang boleh saya cakap lah. Okay. Thank you so much. Okay, bye, thank you. Alright, sama-sama, my pleasure. Terima kasih Saudara Rahmat atas soalan tadi. Soalan ketiga daripada saya sendiri. Okay. Pada pendapat doktor, sepanjang doktor what you call like experience dalam bidang-bidang ni, daripada pembacaan doktor sendiri, country mana in your opinion, what country yang ada the best EIA and what Malaysia can learn from them? Okay, basically kalau kita buat study, biasanya kita akan buat benchmarking. Kita akan buat benchmarking mana-mana standard ataupun protokol yang kita cuba bangunkan, scoping. Kan kita ada tadi kan, dekat report tu kita ada the background, description, semua tu kan. Biasanya kita akan buat benchmark. Benchmark another country punya case study. Contoh kalau kita buat projek kelapa sawit for example. So kita benchmark negara-negara lain yang ada juga projek kelapa sawit macam tu. Okay. So basically kita akan gunakan the developed country, well developed countries such as UK, US, and then Japan, even Singapore, okay? Our neighboring countries pun boleh kita memang sentiasa benchmark. So those countries tu boleh dianggap antara yang bagus. There is no perfect. Yalah, undang-undang manusia kan, dia tak akan sesempurna undang-undang yang dibina, yang dicipta oleh Tuhan kan. So manusia ini penuh dengan cacat cela, ketidaksempurnaan. Itu memang sifat manusia. Yang sempurna itu hanya Yang Maha Esa. So negara-negara maju mempunyai orang kata boleh dikatakan guidelines ataupun arah tuju yang jelas untuk EIA, dan mereka firm with their guidelines. So macam kalau dekat Malaysia ataupun developing countries yang lain ini, dia sentiasa ada loose ends. Dia sentiasa ada kelonggaran sana dan sini. You boleh langgar sikit, you boleh tarik sana sikit, kurangkan sana sikit, tambah sana sikit, dia macam tu. So this loose ends lah senang cerita. Jadi kalau my say, kalau nak paling dekat boleh rujuk Singapore. Singapore one of the best in, especially in terms of constructions punya project dan juga port punya project. Memang one of the best. Tapi kalau untuk environmental protections, kita boleh ambil Japan, even UK, kita boleh ambil juga. Tapi untuk industri-industri berat, US, even China pun okay. Kita boleh tengok dia punya guideline dan seumpamanya. EIA report dia pun quite comprehensive. Cuma yalah, different regulations, different needs. Itu kita kena faham lah. Different regulation, different needs. So regulation kita memerlukan setakat ini sahaja. Regulation mereka mungkin lebih emphasize, lebih comprehensive.
some of the countries dia tak ada needs for EIA pun. So different countries different needs. Dia kena ada regulations tu dulu. Itu sajalah penjelasan saya, Saudari Tengku. Terima kasih doktor. So sidang hadirin ada soalan lain lagi? Okey. Sidang hadirin sekalian, dengan berakhirnya sesi soal jawab sebentar tadi, maka berakhirlah program kita pada malam ini. Majlis sekali lagi ingin mengucapkan ribuan terima kasih terutamanya kepada penceramah kita pada malam ini, iaitu Prof. Madya Dr. Azlan bin Abbas kerana sudi memenuhi jemputan kami pada malam ini. Diingatkan bahawa selepas sesi bergambar, kita akan siarkan paparan QR code pendaftaran dan maklum balas bagi tujuan sijil penyertaan. Sebelum mengakhiri majlis ini, para hadirin diminta untuk membuka kamera hadapan anda untuk sesi bergambar. Dalam kiraan 1, 2, 1, 2. Dengan itu, maka berakhirlah Environmental Impact Assessment EIA Writing for Student 2023. Saya bagi pihak majlis memohon ampun dan maaf seandainya terdapat kekurangan dan salah silap sepanjang majlis ini berlangsung. Majlis juga mengucapkan ribuan terima kasih atas kesedihan para hadirin yang menghadiri majlis ini. Hadirin diingatkan untuk mengimbas QR code pendaftaran dan maklum balas bagi tujuan sijil penyertaan. Saudara Hazim diminta untuk paparkan QR code pendaftaran. Sekiranya sidang hadirin telah mengimbas QR code pendaftaran dan borang maklum balas, sidang hadirin diminta untuk bersurai. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih semua atas jemputan. Datin, saya mohon undur diri. Okay, InsyaAllah jumpa lagi secara fizikal mungkin lepas ni. Thank you. Selamat malam. Terima kasih, Prof. Terima kasih, Dr. Bye. Bye-bye. Salah dengan Dr. Syawal. Dia jemput, dia tak datang. Ada, ada. Terima kasih Dr. Mahathir. Ada, okay, ada, ada, ada. Terima kasih Dr. Azlan. Okay, baik. Assalamualaikum.